Assalamualaikum dan hai, saya Hafiz daripada HR Studio. Hari ini saya akan review satu filem baru yang bertajuk Extraction. Extraction ni adalah satu filem yang baru saja dikeluarkan pada bulan April yang mana ditayangkan di Netflix. Yang mana filem ini bergenre American Action Thriller. Dan jangan risau, preview filem ni bebas daripada spoiler. Filem ini secara umumnya menceritakan seorang watak utama yang mana dipegang oleh Chris Hemsworth. Kepada yang mungkin tidak tahu Chris Hemsworth ni, Chris Hemsworth ni yang memegang watak Thor di Marvel Studio. Setting tempat untuk filem ni dibuat di Dhaka, Bangladesh dan Australia. Tapi 95% filem ni penggambarannya dibuat di Bangladesh. Watak utama di sini adalah seorang black market mercenary, macam lebih kurang macam askar macam itulah, yang mana telah ditugaskan untuk menyelamatkan seorang budak yang telah diculik. Budak tu adalah anak kepada seorang banduan yang bukan biasa-biasa, sebab banduan tu adalah bos besar kepada jenayah antarabangsa. Tapi untuk selamatkan budak tu, Tyler kena deal lah dengan gangster besar yang ada dekat Bangladesh pada masa tu. So, dalam filem ni banyaklah aksi kejar-mengejar, letupan, darah dan ada beberapa scene pembunuhan yang bagi saya agak ganas jugalah. So, filem ni bukan untuk budak-budak. Okey, untuk plot penceritaan filem ni pula, filem ni mestilah penuh dengan aksi kan. So, seawal 20 minit daripada filem ni kita akan dapat saksikan beberapa aksi-aksi yang best lah untuk ditengok. Dan ada satu scene yang paling best bagi saya adalah one shot scene. One shot scene ni macam kamera tu dia ambil satu scene tanpa cut untuk disambung-sambung kan, untuk jadikan satu filem. So, scene tu one shot scene ni dia dalam durasi lebih kurang 10 minit ke atas lah. So, dia memang terbaik dan saya tak pasti kalau scene yang one shot scene tu adalah trick kamera, tapi bagi saya itu adalah scene yang awesome lah dan sangat memuaskan untuk kita menonton. Untuk durasi filem ni adalah 1 jam 50 minit. Dan di pertengahan filem ni ada agak slow sedikit penceritaan dia, tapi lepas tu dia rancak semula lah sampai ke ending filem ni. So persoalan dalam filem ni adalah bagaimana? Adakah berjaya watak utama tu menyelamatkan budak yang telah diculik tu? Dan yang kedua adalah adakah watak utama tu dapat menyelamatkan diri daripada dikejar oleh gangster itu? Ha, untuk menjawab persoalan tu korang kena tengok sendirilah filem Extraction ni. Okey, untuk rating filem ni saya bagi 7/10 dan dia adalah satu filem yang worth it ataupun berbaloi untuk penggemar-penggemar filem aksi untuk menonton filem ni, sebab filem ni tidak ada cinta-cintun. Dia 100% aksi sebab dia tidak ada heroin utama. Ya, rasanya itu sahaja untuk review filem kali ini. Jangan lupa subscribe dan like video ini. Dan ya, jumpa lagi.